A. Ant. B. Bear. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. Hen. I. Inchworm. J. Jellyfish. K. Kangaroo. L. Lion. M. Monkey. N. Gnarl. O. Octopus. P. Penguin. Q. Quail. R. Rabbit. S. Shark. T. Tiger. U. Unicorn. V. Vulture. W. Walrus. X. Xenopus bird. Y. Yak. Z. Zebra.